السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه melagordisalah wa addal amanah wa nusaah al ummah wa kashaf al ghummah wa jahada fillah haqq jihadihi hatta atahu al yaqin Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi muslimin muslimat sahabat pendengar ikim yang dirahmati Allah marilah sama-sama kita mulakan pagi kita dengan merafakkan kesyukuran kadrat Allah di atas segala nikmat yang Allah taala kurniakan kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita. Dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-148 سورة الأعراف. الله أبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. "واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين". يمر dan kaum Nabi Musa sesudah ia pergi ke Gunung Tursina, mereka membuat dari barang-barang emas perhiasan mereka, iaitu patung anak lembu yang bertubuh dan bersuara. Allah berfirman, tidakkah mereka memikirkan bahawa patung itu tidak dapat berkata-kata dengan mereka dan tidak dapat juga menunjukkan jalan kepada mereka. Mereka menjadikannya berhala yang disembah dan sememangnya mereka adalah orang-orang yang melakukan kezaliman. Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menjelaskan di dalam ayat ini dan ayat-ayat selepasnya tentang kisah yang berlaku, iaitu bagaimana kaum Nabi Musa telah melakukan suatu jenayah yang besar sepeninggalan baginda ke Turi Sayna yang bertujuan untuk menerima wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala yaitu At-Taurah dan ketiadaan Nabi Musa AS itu telah diambil kesempatan untuk kaumnya ditambah lagi dengan kesesatan yang dibawa oleh As-Samiri mereka telah membuat satu patung anak lembu daripada huliyihim huliyihim huli ini bermaksud sebarang perhiasan ataupun sesuatu yang dijadikan perhiasan berupa perak ataupun emas dan dikatakan bahawa sebelum sebelum Bani Israel keluar daripada bumi Mesir mereka telah meminjam perhiasan-perhiasan yang sangat banyak daripada wanita-wanita Mesir dan mereka berjaya melarikannya daripada bumi Mesir maka setelah Allah menenggelamkan Firaun dan kaumnya perhiasan-perhiasan itu masih berada di tangan mereka lalu Samiri mengumpulkannya dengan alasan bahawa perhiasan itu tidak boleh dijadikan perhiasan lalu mengumpulkannya dan membentuknya menjadi satu patung anak lembu yang besar yang mempunyai mempunyai suara atau mempunyai bunyi lalu Samiri mengatakan bahawa menghasut kaum Bani Israel mengatakan bahawa patung anak lembu ini adalah Tuhan mereka dan Tuhan Musa lalu mereka menyembahnya dan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala Ibn Kathir menyatakan dalam tafsirnya para ahli tafsir berselisih pandangan tentang patung anak lembu tersebut. Adakah ia bertukar menjadi daging dan darah yang mempunyai suara ataupun mempunyai mengeluarkan bunyi atau patung anak lembu itu sememangnya kekal seperti bentuknya yang asal daripada emas dan perak melainkan disebabkan udara yang melalui ke dalamnya lalu ia mengeluarkan bunyi dan suara seperti lembu. Maka itu adalah dua pandangan di dalam menyatakan tentang bagaimanakah bentuk patung anak lembu itu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jika dipersoalkan apakah hikmah Allah menyebut wa tatakhad qaum Musa merujuk kepada kaum Musa sedangkan yang melakukan itu adalah As-Samiri. Maka ia dijawab bahawa perbuatan itu dinisbahkan kepada kaum Musa kerana Samiri itu adalah salah seorang daripada mereka yang muncul yang muncul dalam kalangan mereka dan disebabkan kerana mereka iaitu kaum Musa sendiri telah terpengaruh dan juga sememangnya redha dengan apa yang dilakukan oleh As-Samiri seolah-olah mereka bersetuju dan menyahut seruan As-Samiri untuk menjadi untuk menjadikan patung anak lembu itu sebagai suatu sembahan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Allah berfirman, "Alam yaraw annahu la yukallimuhum yahdihim sabila?" Allah menjelaskan betapa dahsyatnya golongan yang menyembah patung anak lembu itu. Betapa butanya mata hati mereka bahawa mereka tidak dapat memahami perkara yang asas tatkala mereka menyembah patung anak lembu itu bahawa sungguhnya patung itu tidak ada daya upaya untuk berkata-kata apatah lagi untuk memandu mereka ke jalan yang benar kerana tiada padanya sebarang sifat daripada sifat-sifat ketuhanan yang selayaknya untuk disembah sebagai Tuhan kerana kerana sifat Allah Subhanahu wa taala itu adalah Tuhan yang berkata-kata kepada para rasul melalui wahyu dan memberikan petunjuk kepada sekalian makhluk terutamanya kepada manusia kepada jalan kebenaran dan melarang mereka mencegah mereka daripada jalan yang jalan yang buruk ittakhadhuhu wa kanu zalimin Sebaliknya mereka, iaitu kaum Bani Israel itu telah menjadikan patuan anak lembu itu sebagai sembahan mereka. Sedangkan mereka sendiri menyaksikannya tidak boleh berkata-kata dan tidak boleh memberi petunjuk kepada jalan yang benar dan tidak syak lagi mereka itu dalam keadaan zalim iaitu menzalimi diri mereka sendiri dengan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dan meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya memberikan hak ketuhanan kepada sesuatu yang tidak berhak untuk disembah maka itulah kezaliman yang sebenar-benarnya muslimin muslimat dirahmati Allah mari kita lihat ayat seterusnya ayat 149 daripada surah al-a'raf Allah berfirman A'audu bila Allah min al-Shaytan al-Rajim. Walama suqta fi a'idhim, wara'u anhum, qad dzalu. Qalul, lailam yarhamna Rabbuna, wyaqfir lana, laku khasirin Yang bermaksud dan setelah mereka menyesal akan apa yang mereka lakukan dan mengetahui bahawa mereka telah sesat, berkatalah mereka sesungguhnya jika Tuhan kami tidak memberi rahmat kepada kami dan mengampunkan kami, nescaya menjadilah kami dari orang-orang yang rugi. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan kepada kita apakah yang berlaku, apa yang, apakah yang telah berlaku pada Bani Israel setelah mereka melihat kesesatan di hadapan mata mereka. Allah berfirman, وَلَمَّا سُقِطَ فِي aidihim wa ra'au annahum qad dhallu tak tatkala mereka merasa sangat menyesal kerana telah menyembah patung anak lembu dan mereka telah jelas tentang kesesatan mereka lalu mereka mengungkapkan kata-kata dalam keadaan menyesal la illam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna minal khasirin dan sekiranya kami tidak dirahmati oleh Tuhan kami lalu mengampunkan kami atas kesalahan kami nescaya kami menjadi dalam menjadi dalam kalangan orang-orang yang rugi itu orang-orang yang yang dihapuskan segala amalan dan penyesalan ini dikatakan berlaku setelah kembali Nabi Musa AS daripada Turi Saina yang telah membawakan yang membawa bersama-sama baginda kitab At-Tawrah kerana mereka apabila diberi nasihat oleh Nabi Harun untuk meninggalkan perbuatan menyembah patung anak lembu itu mereka mengatakan seperti yang Allah rakamkan dalam surah Taha ayat 91 yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitanir rajim qalu lanabrahu alayhi aakifin hatta ilayna Musa yang bermaksud mereka menjawab kami tidak sekali-kali akan meninggalkan penyembahan patung ini bahkan kami akan tetap menyembahnya hingga Nabi Musa kembali kepada kami. Dan buktinya apabila Nabi Musa AS pulang ke pangkuan Bani Israel, Nabi Musa telah menyelar perbuatan mereka. Yang mana mereka terus menerus ketika itu menyembah patung anak lembu itu. Sehingga Nabi Musa pulang kepada mereka dan memberikan memberikan pesanannya kepada mereka bahawa mereka adalah dalam keadaan sesat yang nyata dan pada frasa walamma suqita fi aidihim itu adalah suatu frasa yang digunakan untuk menggambarkan betapa betapa besarnya ataupun betapa menyesalnya mereka betapa besarnya rasa penyesalan setelah mereka mengetahui hakikat sebenar kesesatan yang mereka sedang lakukan iaitu mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala Lalu mereka ingin bertaubat dan meminta keampunan Allah Subhanahu wa taala daripada perkara yang sangat jijik yang mereka sedang lakukan ketika itu iaitu mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, mari kita lihat ayat seterusnya iaitu ayat 150 daripada surah Al-Araf. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ولما رجع موسى الى قومه غضبان اسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي اعجلتم امر ربكم والقى الالواح واخذ براس اخيه يجره اليه قال ابن ام ان القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين Yang bermaksud Dan apabila Nabi Musa kembali kepada kaumnya dengan marah dan duka cita Berkatalah ia ya, Amatlah, amatlah buruknya apa yang telah kamu lakukan sepeninggalanku Mengapa kamu terburu-buru yang tidak menunggu perintah Tuhanmu Dan ia meletakkan lauh-lauh yang mengandungi tulisan Taurah itu serta ia memegang rambut kepala saudaranya Nabi Harun sambil menariknya kepadanya. Nabi Harun berkata, Wahai anak ibuku, sesungguhnya kaum Bani Israel memandangku lemah dan nyaris-nyaris mereka membunuhku ketika aku melarang mereka. Oleh itu, janganlah engkau menjadikan musuh bergembira melihat tempelakmu terhadapku dan janganlah engkau jadikan aku termasuk dalam golongan orang-orang yang zalim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah menggambarkan bagaimana keadaan Nabi Musa tatkala pulang kepada kaumnya iaitu kaum Bani Israel yang ketika itu sedang menyembah patung anak lembu. Mana baginda ketika itu dalam keadaan yang yang sangat marah dan juga sangat duka cita serta menyesal tentang apa yang berlaku. Para ulama membahaskan maksud khutbah na asifa di dalam ayat ini Imam berkata bahawa kalimah asifan terdapat dua pandangan iaitu al-asaf al-asafu syadid itu bermaksud marah dan ia merupakan pandangan Abi Darda Atha dari dan Atha daripada Ibn Abbas. Adapun pandangan kedua mengatakan bahawa al-asaf di situ atau asifan dalam ayat ini ialah bermaksud kesedihan dan kedua-duanya adalah hampir dari sudut maksudnya seperti mana kata Imam Al-Wahidi. Kerana marah itu adalah daripada kesedihan. Dan kesedihan juga boleh datang daripada kemarahan. Kerana apabila terdapat sesuatu yang engkau benci daripada orang yang di bawahmu atau lebih lebih rendah kedudukannya daripadamu, lalu, lalu kamu akan menjadi marah. Tetapi jika sesuatu yang kamu benci itu datang daripada orang yang berada di atasmu atau melebihi darjatnya daripada kamu, kamu akan merasa sedih. Maka ia adalah perkataan yang hampir maksud antara kedua-duanya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Apakah ungkapan Nabi Musa yang menunjukkan kemarahannya dan kesedihannya kepada kaumnya? Akan kita lihat dalam pertemuan akan datang. Aku lu qawli hadha wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.